Jangan triple buka pula kan, tak ada orang nak ambil gambar lagi. Ah, Sofian. Relax, ha. Pump relax. Dulu boleh cepat, pump boleh relax. Din, duduk sini Din. Din, duduk sini. Jaga dia. Yan, Yan, dia ambil ke tepi Yan. Double strike. Belakang dulu.
lagi satu lane, kecoh lagi nanti. Dah tiga lane, gaduh betul nanti. Lu jaga lu punya lane, lu jaga lu punya lane, gua jaga gua punya lane, dah jadi tiga lane. Dah jadi gaduh betul eh. Tak payahlah, tak apa, tak apa, tak apa. Yang penting kasi ikan naik je. Okay. Kita belah mana balik, yang dekat balik? Belah kanan. Sudah masuk eh? Dia nak masuk lah. Din pakai sarung tangan. Ah, ada pakai. Puting. Ke pelayu lah. Depan. Depan. Puting. Lakukan kan? Dah putus, dah putus. Bayangkan aja. Okay. Tunjuk bab media, tunjuk kat media belakang. Ah. Pegang layar dia. Okey deh, lepas deh. Ikan dah ke depan yang ini. Lepas. Lain kat kepala. Ikan dah ke depan tu.